الله, يا الله،, الله, يا الله الله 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 أَعُوذُ بِاللَّهِ سَمِينَ عَنِي مِنْ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بسم اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَقُولَ ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون Al-lazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma kutilu. Kul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Salakallahu al-azim. Dan tiadalah patut bagi seorang Nabi itu disangkakan berkhianat. Menggelapkan harta rampasan perang. Dan sesiapa yang berkhianat menggelapkan sesuatu ia akan bawa bersama pada hari kiamat kelak apa yang dikhianati itu kemudian tiap-tiap seseorang akan disempurnakan balasan bagi apa yang telah diusahakannya sedang mereka tidak akan dikurangkan sedikit pun balasannya adakah orang yang menurut keredaan Allah itu sama seperti orang yang kesudahannya mendapat kemurkaan dari Allah sedang tempat kembalinya ialah neraka jahanam dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Mereka itu yang menurut keredaan Allah dan yang mendapat kemurkaannya. Mempunyai tingkat-tingkatan pahala atau dosa yang berlainan di sisi Allah. Dan Allah maha melihat akan segala yang mereka kerjakan. Sesungguhnya Allah telah mengurniakan rahmatnya kepada orang-orang yang beriman setelah ia mengutuskan dalam kalangan mereka seorang rasul dari bangsa mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah kandungan al-Quran yang membuktikan keesaan Allah dan kekuasaannya dan membersihkan mereka dari akidah yang sesat serta mengajar mereka kitab Allah al-Quran dan hikmah pengetahuan yang mendalam mengenai hukum-hukum syariat dan sesungguhnya mereka sebelum kedatangan Nabi Muhammad itu adalah dalam kesesatan yang nyata patutkah kamu melanggar perintah Rasulullah dan kemudian bila kamu ditimpa kemalangan dalam peperangan Uhud dan kamu telah pun memenangi seperti itu sebanyak dua kali ganda dengan menimpakan kemalangan kepada musuh dalam peperangan Badar kamu berkata dari mana datangnya kemalangan ini katakanlah wahai Muhammad kemalangan itu ialah dari kesalahan diri kamu sendiri melanggar perintah Rasulullah Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Dan apa yang telah menimpa kamu pada hari bertemu dua kumpulan, angkatan tentera di medan perang Uhud itu, maka adalah ia dengan izin Allah dan dengan tujuan Allah hendak melahirkan dengan nyata akan orang-orang yang sebenar-benarnya beriman. Dan juga dengan tujuan ia hendak melahirkan dengan nyata akan orang-orang yang munafik. Yang dikatakan kepada mereka Marilah berperang pada jalan Allah untuk membela Islam atau pertahankan diri keluarga dan harta benda kamu. Mereka menjawab, kalaulah kami faham ada peperangan dengan sebenar-benarnya, tentulah kami mengikut kamu turut berperang. Mereka ketika mengeluarkan perkataan itu lebih dekat kepada kufur dari dekatnya kepada iman. Mereka selalu menyebut dengan mulutnya apa yang tidak ada dalam hatinya. Dan ingatlah, Allah maha mengetahui akan apa yang mereka sembunyikan. Mereka jugalah yang mengatakan tentang hal saudara-saudaranya yang telah terbunuh di medan perang Uhud dan mereka sendiri tidak turut berperang. Kalau mereka taatkan kami turut menarik diri, tentulah mereka tidak terbunuh. Katakanlah wahai Muhammad, jika demikian hindarkanlah maut dari diri kamu. Jika betul kamu orang-orang yang benar. Masih lagi ayat-ayat yang menceritakan tentang peperangan Uhud. Sebagaimana kita sebut semalam, tidak ada ayat tentang peperangan yang lebih panjang daripada perang Uhud. Seolah-olah Uhud ini satu noktah, suatu persinggahan, satu station, suatu R&R dalam perjuangan kehidupan kita yang perlu kita berhenti lama. Untuk kita menikmati pengajaran-pengajaran. Etiba, etiba, tauladan, tauladan. Bukan untuk mengenali musuh dalaman. Musuh dalam selimut. Musuh luaran mudah kita kenali. Musuh yang payah kita kenali, bahkan lebih besar mudaratnya ialah musuh dalam selimut. Kalangan kaum munafik yang daripada kita menceritakan kisah peperangan Uhud sampailah kepada ayat 168 masih lagi cerita tentang perang Uhud. Satu pengajaran yang besar untuk kita lihat bersama. Bila Allah Taala menyebut dalam penafsiran kita 161 sehingga 168 ada dua pecahan atau dua poin utama yang kita nak jelaskan. Yang pertama tentang keadilan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam pembahagian harta rampasan perang. Maka tidak patut mana-mana orang Islam bersangka buruk kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam semua urusan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam sama ada para sahabat yang hidup di zaman Rasulullah sehinggalah kita yang hidup pada zaman hari ini, Buasan keburuk kepada Rasulullah adalah satu perbuatan yang boleh mengundang kepada tegelincingnya iman, satu perbuatan yang mengundang kepada kemurkan Allah dan satu perbuatan yang menunjukkan kejahilan yang jelas tentang sifat Nabi, sifat Rasulullah yang dipelihara oleh Allah daripada segala perkara-perkara yang tidak layak. Kali itu bila kita mengaji akidah, kesempurnaan Nabi sallallahu alaihi wasallam maksum baginda meliputi pada semua perkara. Bukan sekadar maksum dengan maksud baginda tidak melakukan dosa. Baginda juga tidak terlibat terjebak dengan perkara-perkara yang buruk. Yang menjadi kebiasaan orang lain yang mungkin terlibat. Maka Allah menyebut wa ma kana linabiyyin ayyuh. Tidaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam Bukanlah daripada sifat baginda itu khianat. Bukan sifat baginda. Artinya waktu Allah Ta'ala memilih Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diangkat menjadi Nabi dan Rasul sudah dipilih daripada orang yang tidak pernah punya sifat khianat. Yang dimaksudkan khianat di sini ialah mengambil harta rampasan perang secara sembunyi. Baik, apa cerita harta rampasan perang? Ceritanya tuan-tuan sekilang bila kita melihat sebab turun ayat ini. Imam Abu Daud, Imam Tirmizi meriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Ayat ini turun pada qatifatun hamra, iaitu ada satu kain merah. Baju merah. Maka dalam peperangan Badar kain ini hilang. Setengah mereka berkata, barangkali Rasulullah ambil ego. Oh, belum bagi-bagi kita dah ambil. Kata Imam Al-Kalbi dan juga Muqatib. Sebab turun ayat ini ketika mana tentera pemanah yang berada di atas bukit. Melihat harta rampasan perang bersepoh kat bawah. Kerana orang-orang kafir, mereka terkejut dengan serangan tentera pemanah. Lalu mereka pun melarikan diri sambil melakukan strategi menjatuhkan semua harta-harta yang mereka bawa bersama kuda dan juga unta mereka. Sehingga harta tadi bersepoh di medan perang. Maka orang bawah dah kutip. نخشى أن يقول النبي صلى الله عليه وسلم من أخذ شيئا من مغنم فهو له وألا يقسم الغنائم كما لم يقسمها يوم بدر فقال لهم عليه الصلاة والسلام ألم أعهد إليكم ألا تتركوا المركز حتى يأتيكم أمري فقالوا تركنا بقية إخواننا وقوفا فقال لهم بل ظننت أنا نغل ولا نقسم Kata Imam Kalbi dan Muqatil, ke, ke mana tentera pemanah meninggalkan gunung atau bukit rumah, bukit ainai, jabak ainai. Lalu mereka berkata, kami bimbang Rasulullah SAW kat bawah dah bagi-bagi siap harta apa pesan perang. Kepada siapa sahaja yang ambil. Atau baginda mungkin tak bagi harta ini secara adil dengan kami semua. Lalu bila baginda SAW melihat tentera, sebahagian tentera Islam turun. Nabi kata, bukankah aku telah nyatakan, aku telah ingatkan kamu, jangan tinggalkan bukit pemanah. Lalu mereka berkata, tak apa ya Rasulullah, ada lagi orang kat atas tu. Kami dia turun kat atas tu, ada lagi. Lalu kata Nabi SAW, bahkan kamu dalam hati, kamu berkata bahawa aku akan khianat harta ini dan aku takkan bagi. Maksudnya kamu sangka buruk seolah-olah aku, kata Nabi SAW, akan ambil harta ini dan takkan bagi pada kamu. Baik ini sangka buruk yang berlaku kepada sebahagian orang Islam. Supaya kita tahu tuan-tuan sekalian, dalam diri kita ini, sangkaan-sangkaan buruk itu dia terus bergerak. Kalau kita tak bendung dia, kalau kita tidak menyekatnya, maka kita boleh bersangka buruk pada sesiapa sahaja. Kalaulah di kalangan setengah yang hidup zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh bersangka buruk macam tu kepada baginda sallallahu alaihi wasallam kita pada hari ini yang bersangka buruk kepada para alim ulama, yang bersangka buruk kepada orang-orang soleh, yang bersangka buruk pada mak bapak dia, yang bersangka buruk pada orang berjasa padanya Semua sangkaan sangkaan ini yang disebut oleh Allah, inna dhanna la yughni min al-haqqi Sangkaan yang tidak memberi apa-apa faedah. Kerana itu kita belajar di sini jangan bersangka buruk. Khususnya apatah lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam atau juga kepada para alim ulama yang soleh Jangan bersangka buruk dengan mereka. Bersangka buruk dengan mereka menghilangkan keberkatan ilmu kita, menghilangkan kekuatan kita, semangat kita untuk menuntut ilmu. Ayat ayat ini yang kita bacakan itu sebab turun. Kita dapati ayat-ayat menerangkan sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjelaskan bahawa Rasul tidak khianat. Nabi tidak mencintai harta bukan tidak layak bagi baginda sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat tersebut kerana kenabian satu kedudukan yang tinggi yang terpelihara daripada semua sifat-sifat buruk bukan nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang amanah sebagaimana baginda amanah dalam menyampaikan perintahnya demikian juga nabi amanah dalam semua perkara termasuk dalam bab harta-harta duniawi bukan nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan orang Islam supaya jangan khianat Pernah satu ketika sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah dan menceritakan bahayanya khianat. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam nanti siapa yang mengkhianat yang khianat yang mencuri unta maka unta itu akan berbunyi pada hari kiamat kelak. Akan berbunyi dibawa bersamanya yang orang yang khianat yang curi unta tadi Maka orang ni akan berkata, wahai Rasulullah tolonglah aku. Maka aku akan berkata, aku tidak mampu menolong kamu. Bukankah aku sudah sampaikan. Dan telah siapa yang khianat dengan mengambil kuda pun begitu akan berkata, Ya Rasulullah tolonglah aku. Maka aku berkata, aku tidak mampu menyelamatkan kamu. Dan seorang yang datang khianat yang mengambil barang-barang tertentu yang telah dicatat nama untuk dibahagikannya Lalu dia berkata pada hari kiamat, Wahai Rasulullah tolong aku. Nabi kata aku tidak mampu menolong kamu. Kemudian nanti hari kiamat, ada orang yang mengambil emas dan perak, mengkhianatinya. Lalu dia berkata, Ya Rasulullah tolonglah aku. Maka aku berkata, aku tidak mampu membantu. Menunjukkan bahawa khianat satu dosa yang besar. Kata baginda, sang, sang aku tak boleh tolong kamu. Walau Nabi ini pemilik syafaat. Nabi pemilik syafaatul uzma dan pemilik syafaat-syafaat yang lain. Kita tahu syafaat ni dia ada banyak jenis. Syafaat paling besar namanya syafaatul uzma itu menyegerakan hisab pada hari kiamat kelak. Dan diikuti dengan syafaat memasukkan orang ke dalam syurga tanpa hisab. Termasuklah syafaat itu ialah memasukkan syurga orang yang amalannya tak cukup. Termasuklah mengangkat darjat orang dalam syurga kepada darjat lebih tinggi. Termasuklah mengeluarkan orang daripada neraka. Termasuklah memberi syafaat kepada orang yang baik dan buruknya sama banyak. Maka datang syafaat memberatkan kebaikannya. Maka ini bentuk-bentuk syafaat. Setengah ulama menyebut tujuh jenis syafaat. Yang dimiliki oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Tetapi siapa yang khianat? Khianat ni tuan-tuan sekalian diamanahkan harta padanya atau berkait dengan hak lalu dia mengkhianati. Maka perbuatan khianat ini perbuatan yang besar dosa. Ni. Termasuklah orang yang jadi amir zakat. Bila dia zakat, dia khianat. Macam mana dia khianat, dia mengambil lebihan zakat. Maksud lebihan zakat, kadang orang ni bayar zakat, berapa zakat? RM8, dia pun bayar RM10, RM2 ringgit. Ringgit lebih. Maka RM2 lebih tu tak boleh ambil. Walaupun orang ni kata ambil kecil lah. Maka ini ulu khianat. Sebagaimana tersebut tercatat dalam hadis Nabi SAW. Termasuklah orang yang sudah menerima gaji untuk pekerjaannya, kemudian mengambil lagi upah atas kerjanya maka ini ulul khianat dan harta-harta orang khianat Allah Taala tak terima sedekahnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu sadaqata min ulul Allah Taala tak akan terima pahala ataupun amalan sedekah yang datang daripada harta khianat contohnya orang tu dah kerja kerani orang tu dah kerja pejabat Tiba-tiba dia ambil upah lagi kerja kat pejabat tadi. Upah macam mana? Memang kerja tu dia kena buat tapi didorong dengan orang bayar lagi yang lain supaya dia boleh menyegerakan urusannya. Maka ini khianat dan ini juga risuah yang dilarang dalam agama. Yang perlu kita tahu selok belok hukum khianat harta benda. Orang yang diamanahkan untuk menyampaikan sedekah sebagai contoh. Maka dia pun khianat dia ambil. Sebaliknya kalau orang diamanahkan memberi sedekah. Lalu dia bersedekah dia dapat pahala sama walaupun dia tak, tak keluar duit. Seorang so, sahabat -so, dia kata ni ambillah duit seribu bagi ke orang Palestin. Dia pun tolong bagi dengan penuh amanah. Dia tak kurang satu sen pun dia dapat pahala yang sama. Tapi orang yang khianat pula, orang kata bagi seribu, dia bagi lapan ratus. Dua ratus masuk poket. Okay. Dia khianat. Kelak duit yang dia khianat tadi datang pada hari kiamat kelak. Untuk memalukan dia dan mengazab dia. Dan kata Nabi SAW bahawa, Likulli rajirin liwa'un yawmal qiyamah. Setiap orang khianat tu ada bendera yang ada kat punggung dia macam ekor monyet, ekor ke. Dia belakang dia tu macam ekor monyet, ekor ke. Bendera khianat. Hadha ghadir. Ini pengkhianat. Sebab tu tuan-tuan hati-hati daripada jadi khianat atau pengkhianat. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan Depan menceritakan Nabi SAW bukan sifat Nabi khianat. Dan Nabi tidak bersifat dengan semua sifat-sifat buruk. Tak ada. Dan dalam masa yang sama Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan bahaya khianat. Kan itu Allah Taala berfirman, "Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat." Setiap orang akan mati dengan apa yang dilakukan. Ia ni dihisap dengan segala perbuatan ni wahum la yuzlamun dalam keadaan mereka tidak dizalim. Afaman tabar ridwan Allah, apakah sama? Orang yang mencari redha Allah dengan orang yang mencari kemurkaan Allah. Siapa cakap kemurkaan Allah? Orang yang khianat tadi yang tak dengar kata nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu Allah Taala menyatakan tak sama. Orang-orang yang mencari keridaan Allah terus bertahan di bukit Uhud, terus bertahan di medan perang, tidak takut akan apa sahaja yang menimpa mereka. Bukannya seperti orang yang khianat, sama ada kelompok munafikin yang lari daripada medan, medan perang, ini khianat pertama. Sebab dah amanah untuk pergi sama-sama perang ataupun kelompok yang turun daripada bukit ataupun kelompok yang berbuat sangka buruk kepada nabi sallallahu alaihi wasallam kerana itu Allah taala berfirman hum darajatun Allah, semuanya ada kedudukan yang bertakwa pada Allah berada pada indyin tertinggi yang paling teruk yang munafik berada di tempat paling bawah dalam neraka sebagaimana firman Allah Taala innal munafiqina fi ddarkil asfali minan na. Sesungguhnya orang munafik berada paling bawah sekali darokat. Tuan-tuan, kalau tinggi kita panggil darajat. Kalau bawah kita panggil darokat. Darokat ni maknanya makin bawah makin teruk azabnya. Makin tinggi makin besar nikmatnya. Maka bagi orang yang cari redha Allah ada darajat. Bagi orang mencari kemurkaan Allah ada darokat, menjadi makin bawah makin bawah dalam neraka jahannam. Wallahu basirum bima ya'malun. Ya Allah tahu apa yang kamu lakukan. Jawablah macam mana pun, alasanlah macam mana pun Allah tahu. Kemudian Allah Taala menyebut, lakinn manallahu 'alan mu'minin. Bukankah nabi itu kehadirannya satu nikmat besar kepada kamu? Yang kamu duk wasang buruk tu apa cerita? Kedatangan baginda sallallahu alaihi wasallam rahmat kepada sekalian alam dan khusus rahmat kepada kamu yang mendidik kamu, yang menyintai kamu, yang menyayangi kamu, yang mengeluarkan kamu daripada kesyirikan, daripada munafik, daripada perbuatan-perbuatan yang bahaya yang menjerumuskan menjerumuskan kamu kepada ke dalam neraka yang telah memperbaiki kejahilan kamu, menyucikan akidah kamu mengajar kepada kamu Quran mengajar kepada kamu sunnah sedangkan kamu sebelum ini sesat sedangkan kamu sebelum ini jahiliah Allah Taala menjawab pada kelompok yang berwasangka buruk lihatlah jasa Nabi sallallahu alaihi wasallam lihatlah kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan benda yang sama tuan-tuan sekalian waktu mana kita nak wasangka buruk pada orang-orang baik Lihatlah jasa dia. Lihatlah sumbangannya sebelum kita nak wasang keburuk pada dia. Waktu mana kita nak bersangka buruk kepada mak bapak kita? Tengoklah jasa dia, tengoklah sumbangan dia, tengoklah pengorbanan dia. Apatah lagi nabi-nabi alaihi salatu wassalam dan khususnya nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan demikian juga sifat wasang keburuk kepada perintah Rasulullah. Bin nabi memerintahkan kita sebagai contoh dalam bab atau persatuan. Orang lelaki sekali ganda perempuan. Maka tak patut kita wasang keburuk Nabi ni menyebelahi lelaki. Maka ni tak betul. Atau dalam hal tertentu. Baik golongan perempuan, baik golongan lelaki. Dalam melihat syariat-syariat. Dalam melihat hukum hakam. Jangan kata ini menyebelahi lelaki, ini menyebelahi perempuan. Ini masalah untuk manusia. Kita ada satu kelompok, satu golongan. Iaitu sistem Islam. Yang pernah mendakwa bahawa penafsiran Islam ini lebih memihak pada lelaki. Dan kerana yang menafsirkan Islam ini ulama-ulama lelaki bukan ulama perempuan. Maka sentiasa menyebelahi lelaki. Lalu mereka agung banyak perkara. Ini buruk sangka kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia membawa syariat ini, ia membawa amanah ini dan buruk sangka kepada para alim ulama yang amanah membawa hukum akal. Dia bukan cerita lelaki, bukan cerita perempuan. Ini cerita syariat yang punya maslahat yang baik untuk manusia. Kan itu bila Islam menetapkan lelaki bila solat di depan, perempuan belakang. Bukan diskriminasi. Bila Islam mewajibkan lelaki membayar nafkah, perempuan yang dinafkahi. Bukan diskriminasi pada lelaki. Yang mewajibkan dalam banyak hukum hakam yang kalau kita belajar, jelas menunjukkan maslahat. Bukan cerita Islam menyembelih lelaki, menyembelih perempuan. Setengah perempuan berkata bila bercerai, usah macam tak adil. Apa yang tak adil? Yelah suami tadi dia beri nafkah kita tiga bulan je. Dah cerai Nafkah kita dalam tempoh edah je. Dan kadang-kadang kita tak dapat macam mana gitu. Tak adil lah tu. Laki kita ni kaya. Dia faham cara sungsang. Walau kalau dikaji, dibaca betul-betul kenapa nafkah itu perlu diberikan dalam tempoh edah sahaja atau kadang-kadang dalam tempoh edah pun tak bagi kerana sebab penceraian datang daripada nusyus wanita. Semua hukum hakam ini Islam jelaskan bukan kerana memihak lelaki dan perempuan. Saya so, tak adillah lelaki yang boleh cerai perempuan. Tak boleh ke perempuan cerai lelaki sekali-sekala? Tak boleh ke? Sebab perempuan tu Ustaz dia ada PhD. Lelaki tu tak ada. Takkanlah lelaki tu lebih bijak pada perempuan yang ada PhD. Lelaki tu tak ada PhD Ustaz. Dia sekolah kecil-kecil je rendah-rendah je sekolah tak. Maka patutnya cerai itu dipegang oleh siapa yang pendidikan lebih tinggi. Itu lebih adil. Kita kata tidak berkait dengan amanah yang perlu dipegang oleh orang yang emosinya kuat. Emosinya stabil, bukannya orang emosi tak stabil yang mungkin menjatuhkan cerai lalu menyesal, jatuhkan cerai lalu menyesal. Maka Allah beri amanah ini pada lelaki kan hikmah. Banyak benda-benda tuan-tuan yang perlu kita baca dengan wasangka baik. Tapi kalau letak wasangka buruk dulu, patu nak baca nak belajar tentang Islam, habislah kita. Macam kita mengaji untuk guru juga. Tuan-tuan bila nak mengaji untuk Guru, syarat dia kata ulama buang wasan keburuk tu. Buang persepsi buruk duduk, dengar elok-elok. Dengar dulu. Jangan dah wasan keburuk dalam satu, duduk je dah wasan keburuk. Ni ustaz ni begini, begini, bla bla. Duduk dulu, dengar. Dan dengar beberapa kali. Lihat huraiannya. Lihat amanahnya dalam menyampaikan ilmu. Kemudian, masa itu letik kita tanya iman kita. Maka Allah menyebut antara kemuliaan baginda sallallahu alaihi wasallam ini satu nikmat yang Allah berikan ialah dia baginda membaca ayat-ayat Allah yang ni amanah membaca ayat Allah setakat harta tu apa sangat dan menyucikan akidah kamu kamu dulu teruk sembah berhala makan binatang pun tak semelih dengan Islam lihat tuan-tuan dengan Islam comel kita pakaian kita tutup aurat cara bercakap kita beradab Cara kita dapat rezeki, kita berkat. Cara kita belanjakan, cara kita agihkan mendapat pahala. Allah indahnya Islam. al jamal fil Islam. Keindahan dalam Islam. La yadhuku yang tak dapat menikmatinya. Mereka orang yang benar-benar alim arif. Tak apa cacat dalam Islam ni. Yang dibawa kepada kita Nabi Muhammad SAW. Tengok cara berpakaian kita pun dah lawak. Tutup aurat. Wanitanya tutup aurat. Tidak menjadi bahan seksual tidak menjadi uh, kita fokus kepada pandangan-pandangan yang mengancam, pandangan-pandangan yang menghina wanita. Dengan wanita menutup aurat dan dengan perintah menundukkan pandangan dengan lain-lain perintah menjadikan wanita Islam lebih hebat, lebih lawa, lebih bermutu, lebih bernilai. Dan demikian juga rumah tangga Islam. Semuanya hebat-hebat belaka. Dengan anak-anak yang dididik jangan derhaka pada mak bapak. Walau bagaimana status kita. Walaupun mak kita belajar rendah, kita belajar tinggi. Kita ada, bukan sekadar kita ni, ada bachelor, kita ada master, PhD, even profesor emeritus. Profesor diraja, kita tetap tunduk pada mak ayah kita. Keberkatannya. Maka ini keindahan Islam. Tak ada orang sombong dalam Islam, kalau faham Islam. Kita tak sombong apa-apa pun. Yang alim tidak sombong pada yang jahil. Yang jahil tak menyombong pada orang alim. Dia sama-sama mengendah diri dan berkongsi nasihat berkongsi keberkatan waktu, berkongsi keberkatan usia, berkongsi keberkatan rezeki, berkongsi keberkatan rasa. Maka kita ukhuwah innamal mu'minuna ikhwah. Bahawa orang beriman itu innamal mu'minuna ikhwatun fa'aslu baina akhawaikum. Orang beriman itu bersaudara. Kalau kita berbalah kita damai. Allah ajar kita tuan-tuan bila berbalah bukan terus berbalah. Maka kita berdamai. Maka ayat ni ramai orang lupa. Kan itu orang Islam bila faham ayat ini insya Allah setiap kali kita berbalah kita cari jalan damai bukan jalan balah lagi. Macam mana nak balah lagi tak kita cari jalan damai. Kerana kita beriman bersaudara. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan. Sesudah menceritakan bahawa tak patut kamu wasang keburuk pada Nabi SAW. Satu. Yang kedua Allah Ta'ala menceritakan bahawa setiap orang yang bersifat yang buruk yang bukan mencari redha Allah ada tempat dia, yang mencari redha Allah ada tempatnya, kemudian menyebut nikmat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ayat seterusnya masih lagi tentang perang Uhud. Allah nak cerita sebahagian kesalahan orang beriman. Dan juga sebahagian sifat orang munafik. Seolah-olah tuan-tuan pengajar perang Uhud ini bukan sekadar kita membetulkan kesilapan kita sebagai orang Islam. Sebab bila berlaku kekalahan, bukan kita nak tuduh musuh je. Kita juga ingin blame diri kita, muhasabah diri kita. Kerana bila berlaku kegagalan, dua faktor ini perlu diambil kira. Bukan sekadar faktor duri dalam daging, bukan sekadar faktor musuh yang kuat, tetapi juga melihat kekurangan diri kita yang perlu kita baiki. Berarti kita diminta melihat pada tiga aspek besar. Musuh luaran, musuh dalaman dan diri kita sendiri. Bukan kita diajar tuduh orang lain Maka ini kita panggil telunjuk berkait. Kita sendiri ni banyak kesalahan. Maka dalam ayat yang kita bacakan ini, pada ayat 165, 168, Allah membongkarkan kesalahan golongan orang beriman itu sendiri. Kemudian Allah menyebut, Awalamma asabatkum musibah. Apakah bila mana kamu ditimpa dengan musibah? Yang ini kekala kekalahan dalam perang -uk. Qad asabtum mislaiha. Sedangkan kamu dahulu telah mendapat nikmat sekali ganda. Kultum anna hadha. Kamu boleh kata kenapa jadi macam ni? Baik, apa maksud ayat ini tuan-tuan sekalian? Ketika mana sebahagian orang Islam melihat kekalan pengat Mereka berkata kenapa kita kalah? Kita kan orang Islam. Kita kan ada Rasulullah. Kita kan yang benar. Mereka batil. Mereka penyembah berhala. Mereka Allah murka. Kita selalu dengar ayat-ayat Allah murka, Allah nak, nak orang kafir. Habis kenapa orang kafir menang? Maka Allah Ta'ala jawab dua. Dua jawapan. Yang pertama Allah kata, kamu waktu mana melihat kekalahan kamu, kamu lupa untuk melihat nikmat kemenangan kamu dulu yang bersifat sekali ganda. Tuan-tuan dalam peperangan Uhud, orang Islam terbunuh berapa orang? 70. 70 orang. Kemudian orang kafir yang terbunuh, 24 orang. Baik, pegang ke tu. Dalam perang badar sebelum itu, berapa orang kafir yang terbunuh? 70 orang. Yang ditawan? 70 orang. Orang Islam yang terbunuh? 14 orang. Bukankah orang Islam dalam perang badar menang seganda? Apa tak segandanya? Dibunuh 70, ditawan 70. 140. Kerana orang tertawan, dia agak macam mati juga. Dari sebelum, hilang fungsi dia. Ditawan. Tapi dalam perang Uhud, tak ada seorang pun orang Islam kena tawan. Yang cuma ada gugur syahid seramai 70 orang. Tapi dalam masa yang sama orang kafir juga mati 24 orang. Dalam perang badar, orang Islam mati cuma 14 orang. Mana kalau orang kafir dibunuh 70 orang, 70 orang lagi ditawan. Artinya Allah kata, kamu ni waktu kalah, tak kenang nikmat waktu menang. Bukankah dulu segala ganda? Tapi ini yang kita kena belajar. Kadang-kadang dalam hidup kita tuan-tuan kita kenalah musibah, kita duduk ngeluh musibah. Walau sebelum ni kita dapat nikmat banyak. Allah kenapa lah kena lockdown pula ni 14 hari. Contoh. Ha, ngeluh ni. Padahal selama ni kita duduk bebas 4 tahun dah. 40 tahun bebas. Itu eh, tak ingat nikmat tu. Duduk mengeluh musibah kecil. Lupa nikmat besar. Sebab itu Nabi Allah Ayub alaihissalam. Waktu istrinya berkata Wahai abang, abang kan Nabi Do'alah biar Allah sembuhkan penyakit ni Dah lama dah Kata Nabi Ayub Wahai istriku Berapa tahun kita dapat nikmat? Isteri dia pun jawab 70 tahun Dah berapa tahun kita kena uji? 7 tahun Aku malu mengangkat tanganku kepada Allah Sedangkan aku cuma diuji 7 tahun Dan dapat nikmat 70 tahun Tuan-tuan kita dalam hidup ni kadang-kadang kita mengeluh pada musibah kecil. Selama ni nikmat besar kita dapat. Kita duk mengeluh sebab kaki gaul Allah Ustaz, nyusahnya kaki gaul nak pergi kuliah apa yo. Gaul baru 3 4 hari ni selama ni duk berlari, sampai menang maraton tu tak ingat. Duk jogging tiap-tiap hari. Tak ingat nikmat tu duk in, in, duk duk keluh kesah kerana 3 4 hari ni gaul. Tak tuan, tuan Allah Allah Ustaz mata tak, tak pernah nampak kelabu, sat telinga pun tak pernah dengar. Allah apa, -apa lah begitu payah nak dengar kuliah Ustaz, sebab tu Ustaz tengok saya bila dengar kuliah tidur, sebab telinga tak dengar pun Ustaz, oh gitu sebab tidur telinga tak apa dengar ha gitu Ustaz, sebab tu saya tidur tak dengar dia bunyi cering macam satu-satu tidur, kita bodoh ngeluh telinga tak dengar tuan-tuan berapa lama telinga tak dengar baru 2-3 jam baru ni lama ni kita dengar 2-30 tahun tak rasa nikmat tu. Allah ingatkan kita, sebab tu tuan-tuan ingat, jangan ngeluh sangat musibah Sedangkan kita pernah melalui nikmat-nikmat yang banyak. Pening kepala aduh, pening kepala pula dah, sakit kepala. Baru sakit kepala. Selama ni tuan-tuan lapang kepala kita. Jadi kalau kita tuan-tuan sekalian sentiasa melihat benda tu, kita tak ngeluh. Maka Allah jawab ni. Sebagai orang beriman kata, kita ni ada Nabi, kita ni orang Islam. Dapat apa pula kita kalah? Eh dulu kan kamu menang. Menang pun sebab apa? Sebab kamu dengar cakap Nabi. Dan kalau kerana perbuatan kamu sendiri Allah jawab. Qul huwa min indi anfusikum. Jawapan Allah kedua ialah ni pun kalah sebab kamu. Yang pertama Allah ingatkan balik orang beriman. Bila orang beriman yang mengeluh buat apa kalah? Kenapa kalah? Dulu kan kamu menang, bukan sekali ganda kamu menang. Kemudian Allah jawab yang kedua, dan kalah ni pun sebab kamu. Yang kamu gaul ni pun sebab kamu hidup makan udang-udang tu tak tak beri tak sampai tak kongsi dengan bini tu sebab tu gaul. Beli udang sumpah mulut ni seorang. Lepas tu kena gaul, Tak nak kongsi dengan anak-anak. Lah. Sebab tu salah kamu. Kalau kamu kongsi kan semua kena gaul, Kan bagus. Seorang dia je. Jadi Allah Ta'ala jawab balik. Ni punca kamu. Inna Allah ala kulli sya'in qadir. Allah berkuasa atas sesuatu. Ya Allah kata Allah berkuasa atas sesuatu beri kemenangan pada kamu. Tapi Allah nak suruh kamu patuhi sunatullah. Tentang Allah Ta'ala boleh angkat musibah COVID ini tak susah pun. Sebagaimana dia datang mengejut, Allah boleh angkat mengejut. Tapi Allah nak ajar sunnatullah. Supaya kita berdoa, supaya kita berikhtiar, supaya kita tunjukkan ketaatan kita, disiplin kita. Maka Allah angkatlah. Tapi nak suruh angkat begitu tak bolehlah. Sebab ada sunnatullah. Supaya kita tak sombong, kita mengendah diri. Kita bermunajat, kita berdoa kepada Allah SWT. Mengaku salah kita, mengaku dosa kita. Kalau kita ikut semua ulul uh, amri mengikut semua ahli zikri, orang-orang yang mahir dalam bab ini. Tak payah nak tunjuk kita bijaklah, tak payah menyombong siapa-siapa. Supaya kita akur ilmu kita tuan-tuan setakat ni. Bahawa ilmu kita bidang ni. Ini ilmu orang lain pula, maka kita tunduk. Selama ni kita nak dengar, nak suruh orang dengar cakap kita. Ni kita dengar cakap orang lain pula. Supaya kita tak sombong dengan pandangan dan pendapat kita. Tak habis-habis kita konspirasi dajjal ke maksudnya kita menyombong lagi. Akulah bahawa ada benda yang bukan bidang ilmu kita. Yang bukan kepakaran kita, maka kita aku. Kita orang berilmu sama-sama tunduk tawaduk kalau itu bukan bidang kita. Kita akan kata wallahualam saya tak nak lebih-lebih kata konspirasi begitu begitu agak-agaklah. Dan memang salah kita kita nak kata konspirasi macam mana? Maka kita merendah diri kita mencari mana silap, mana kurang. Kita buat semua benda. Daripada taubat, daripada kita baca Quran, baca Yasin, baca itu dan ini Sambil kita berdoa, sambil kita serahkan kepada ulul azmi Kepada ahli zikri, pakar-pakar dalam bidang ini Kita ikut perkara-perkara yang, yang kita katakan bagus untuk masalah kita bersama insya Allah terangkat Kerana barangkali Allah Ta'ala nak ajarkan kita menjadi rakyat yang berdisiplin rakyat yang bersatu padu tak lagi menjadikan isu-isu ni sebagai uh, bahan kita nak menang ke tak ini isu besar ini bukan cerita isu satu kelompok semua kena maka kita bersatu padu barangkali dah lama dah kita bergaduh berbalah sama kita ni sampai tak ada nampak langsung politik yang menguntungkan sebut je politik kerjanya gaduh tak kita nak politik yang menguntungkan ya kita ialah kita tak kata tak boleh bangkang bangkanglah tetapi pada perkara yang dia masalah bersama, kita tunjukkan kesatuan. Kita tunjukkan perpaduan. Kita bimbang kalau kita tak bersatu nanti musuh serang negara kita, maka ada satu kelompok bekerjasama dengan musuh jadi tadi baru dan pengkhianat. Walau ia isu bersama kalau dijajah negara kita. Kita pakut, patut bersatu. Maka barangkali ini satu ujian untuk kita bersatu. Ini hal-hal yang perlu kita faham. Kemudian Allah menyebut, وَمَا أَصَوَبَكُمْ يَوْمَا تَقَلْ جَمْعَانِ dan apa yang menimpa kamu di hari peperangan kamu dengan musuh fa biiznillah maka ini semua dengan keizinan Allah wal ya'lamul mu'minin dan untuk Allah zahirkan siapa yang benar-benar beriman yang memang teguh berdiri bersama Nabi SAW yang tetap berjuang apa pun berlaku walaupun nampak macam kalah mereka nampak berjuang bukan cerita menang kalah tapi ini adalah perintah Allah wal ya'lamul ladzina nafaku dan supaya zahir orang munafik Orang munafik zahir pertama kerana mereka tarik diri Orang munafik, zahir yang kedua, mereka mula menghina-hina orang Islam dengan kekalahan tersebut. Kerana orang Islam, mereka takkan menghina kekalahan orang Islam. Mereka muhasabah. Tapi kalau mulut jenis menghina, kita tahu ini dalam hatinya ada munafik. Maka Allah Ta'ala menyatakan ungkapan, ucapan orang munafik. وَقِلَ lahum ta'ala. Kalau dia ajak mereka berperang atau mempertahankan negara, mereka kata, kalau lah kami tahu cara perang, kalau lah tahu bahawa perlu ataupun macam mana cara perang kami ikut kami tak reti perang dan Aku tak reti perang pula mereka pada hari itu kata Allah ungkapan ucapan mereka lebih dekat kepada kekufuran berbanding iman dan mereka sembunyikan dalam hati mereka lebih buruk daripada apa yang mulut mereka tuturkan kemudian Allah Ta'ala kata Allah mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan di antara kata-kata munafik itu orang-orang yang mula menjadikan orang Islam menyesat kata mereka Kalaulah orang-orang terbunuh tu ikut kami tarik diri dalam perang -uh, nescaya mereka tidak terbunuh. Baik kata Allah. Kalau kamu kata kamu terselamat daripada terbunuh kerana menarik diri, sekarang selamatkan diri kamu daripada kematian yang akan Allah tentukan. Tuan-tuan kita ni bukan mati di medan perang kat mana pun boleh mati. Kalau benar dengan cara tak berperang kamu boleh selamat nyawa kamu, baik. Tolaklah kematian waktu datang nanti. Hakikatnya tuan-tuan, sampai waktu kita semua akan mati. Dan itu ayat ini untuk mengingatkan kepada kita. Jangan menyesal dengan kebaikan yang kita buat. Jangan dengar ungkapan-ungkapan yang mengajar kita menyesal. Kali itu memang perintah Allah, kita aku, kita terima. Jangan menjadi seperti orang munafik. Mereka cuba untuk menanamkan keraguan setiap kali kita buat perintah Allah. Kata mereka kalau tak buat tak jadi macam ni. Sebenarnya kita semua terikat dengan takdir Allah Subhanahu wa taala wallahu an wallahu an bisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh